Assalamualaikum. Apa khabar rakan-rakan semuanya? Sihat ke? Untuk video kali ni, aku akan buat DIY roll tisu. Roll tisu tu adalah daripada tisu tandas yang bulat tu. And then bila korang dah habis pakai, yang tengah tu kau ambil untuk recycle. So di sini aku akan tunjukkan 5 idea untuk roll tisu ni. Jadi sebelum aku mulakan tutorial, jangan lupa untuk like video aku and then subscribe channel aku. Sebab subscribe tu, langgan tu free, okay? Jadi mari kita start.
So setakat ini saja untuk video kali ini. Terima kasih sebab tengok video aku. Harapnya korang dapat inspired daripada video aku untuk buat DIY barang recycle. So jangan lupa untuk like video aku and then subscribe channel aku, okay? Lepas tu share lah dengan kawan-kawan korang yang aku ada buat video DIY. Support lah aku. Masih. So untuk last word, man jada wa jada. Sesiapa yang bersungguh-sungguh, dia akan berhasil. Contoh kata kita nak aset macam rumah, kereta. So kita kena kerja kuat and kumpul duit. Kalau kita nak pandai, nak result yang bagus, nak kerja yang bagus dan gaji yang besar, kita kenalah rajin belajar. So dekat sini kita kena bertindak.